Macam mana nak sihat orang untuk belajar fardu ain sebab ada kata lebih utama ke usrah yang tadabbur Quran lebih daripada mengaji fardu ain. Ha. Temulah malam ni ngambo. Tadabbur usrah tadabbur al-Quran lebih afdal daripada fardu ain ni adalah kumpulan sesat. Tak ada ulama kecek lagu tu. Tadabbur al-Quran lebih afdal daripada belajar fardu ain. Padahal mana ikut kata-kata je orang jahil lagu tu. Sekali dia pakai jubah, telekuk labuh. Kau bukan dia pakai purdah kau. Nak ikut orang jahil kau nak ikut ulama. Kalau nak ikut ulama, belajar fardu ain. Nak tadabur ayat Quran. Potostek ayat Al-Quran. Potostek terjemah dia. Bagi dalam usrah. 15 orang. Hak ni jual kuih. Hak ni kaki lipat. Hak ni tak tutup aurat. Hak pakai duk becek sama-sama dia. Hak ketua usrah pula, bapak jahil, bapak wahabi, tak tahu ahli ilim jatuh. Nyo syarah jadi mujassimah, habis nyo ajar akidah mujassimah. Sesak habis, tak ada apa. Idea siapa dia ni ajar buat usrah lagu ni? Siapa dia ajar buat usrah lagu tu? Kalau dia mau nak buat usrah bentuk keluarga, dia mau nak jadi nakib, nak jadi gapo dia. Nah, betul dia mau nak jadi mimpi orang ke? Ajar dia pada doain. Betul, semaya dia. Ikut ulama gak belajar, jangan nak bejok sendiri gak. Pegang Quran pula tentu betul. Berapa banyak orang baca Quran sesat. Berapa banyak orang tak baca Quran dia tak sesat. Berapa? Kita ada orang kata, dia mana ikut ulama nak ikut Quran. Apa? Dia mana ikut Quran? Lepas tu setara ulama pun kau ikut Quran, demo tak seikut. Demo kalau ikut Quran lagi sesat. Ulama hu aling. Ikut Quran, demo tak seikut. Demo nak direct dengan Quran. Baca siratal labi. Janganlah ikut usrah lagu ni. Sesak. Biarlah demo kata benda tu nampak macam islamik lah. Pakai piyoh jadi islamik lalu. Keluarga sakinah. Keluarga wa ibadur rahman allazina yamshuna alal ardi hauna. Baca dah. Keluarga ar-rahman jalan selu-selu atas langit dunia. Jalan selu-selu. Jahil atas belakang. Orang mengaji fardu ain tak sempat mengaji fardu ain, dok mengaji kok wahabi tiba-tiba jadi agama, tak piyah sikit gak. Nah. Dia tu cikgu sains, dia tu cikgu sejarah. Sejarah pun tak lulus dah mano. Nah. Belajar ilmu fardu ain, ikut ulama, ikut orang alim, jangan ikut pandai-pandai mari mano usrah tadabbur al-Quran ni. Banyak mano kita tengok sesak kerana tadabbur al-Quran. Siapa dia bimbing? Kau tak tahu wali ini jatuh. Lepas ke fardu ain. Kalau dia tidak tadabbur Al-Quran, dia baru ngaji sebutir juzu amal ya. Orang lain tak ngaji, tak masuk dengan aku. Tapi tak lepas fardu ain, masuk dengan aku. Agama-agama ni nak nyelamat ke orang daripada neraka. Kau nak sumbat orang dalam neraka. Biarlah tak baca Quran pun. Tetapi melepaskan dia daripada neraka. Daripada dia baca Quran, sumbat dia dalam neraka. Ni bukan agama lagu ni. Sekalipun suruh gambar dia seperti agama, kok kecek tu bukan main bro kita tengok dah kita biasa masuk. Nah, tak suruh lipatlah kita nya. Kita tahulah kita biasa lewat suruh ni. Jangan nak kena tipulah masyarakat. Cari agama dengan jalan yang betul, ikut ulama, jangan ikut orang lipat.